أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala selawat dan salam kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah sekali lagi pada kali ini kita bersama-sama dalam sesi uh, pemahaman ataupun tafsiran secara ringkas daripada muka surat uh, kita pada hari ini iaitu 251. Uh, kita pada hari ini akan bersama-sama dalam surah An-Nur pada muka surat yang kedua daripada surah an-nur ni. Uh, jadi sebagaimana kita sebutkan uh, sebelum daripada ni bahawa surah an-nur ni adalah surah uh, yang turunnya di Madinah dan ah uh, biasa surah Madinah ni ialah dia akan menceritakan tentang perkara-perkara uh, tentang hukum dan juga perkara-perkara tentang adab. Uh, sebagai seorang Islam dia mengajar bagaimana untuk mengajar seorang Islam tu supaya menjadi uh, mempunyai satu tabiat ataupun satu uh, adab uh, ataupun melakukan satu perkara itu mengikut cara yang betul uh, kalau ayat-ayat di Mekah biasanya ialah ayat-ayat yang akan menceritakan tentang uh, bagaimanakah kita akan uh, mempunyai sikap yang betul terhadap Allah SWT ataupun kita panggil sebagai uh, tasawur akwaidi eh uh, tasawur ataupun pandangan akidah. Uh, tetapi fokus uh, di dalam surah Madinah adalah ayat-ayat uh, yang berkaitan dengan uh, hukum. iaitu dan juga ayat-ayat yang berkaitan dengan adab dan tatacara uh, bagaimana kita uh, nak hidup uh, sebagai seorang muslim. Jadi uh, surah An-Nur dalam muka surat yang kedua surah An-Nur ni uh, kalau dalam muka surat yang pertama surah An-Nur ia lebih menekankan tentang banyak bercerita tentang hukum-hukum iaitu hukum orang yang berzina dan juga hukum orang-orang yang menuduh orang lain dengan berzina tetapi dalam surah uh, muka surah yang kedua daripada surah ini uh, dia lebih banyak kita akan dapat lihat dia lebih banyak bercerita tentang bagaimana sikap kita terhadap uh, seorang muslim yang lain iaitu bila berlaku apa-apa terhadap saudara-saudara uh, kita semuslim maka kita mestilah mempunyai satu sikap dan cara yang tertentu uh, muka surat ini banyak akan uh, tertumpu fokusnya kepada satu perkara satu peristiwa yang telah berlaku di zaman Nabi SAW uh, iaitu peristiwa dipanggil sebagai peristiwa uh, hadis sul-ifqi hadis sul-ifqi ni, hadis tu maknanya peristiwa Al-ifki itu ialah uh, pembohongan yang besar eh. Kan. Al-ifki itu uh, dia lebih dahsyat lagi daripada al-kazib. Al-kazib ni maknanya penipuan. Tapi uh, al-ifki ni uh, al-kazibu al-ifku lah asalnya al-ifku kan tapi bila disebutkan hadisu jadi hadisu al-ifki gitu kan bari bawah. Hai ki itu bari bawah tapi asalnya al lah al-ifku. Jadi al ifku ni ialah uh, pembohongan yang sangat-sangat besarlah. Kalau kecil dipanggil al kazib dia, penipuan yang kecil. A uh, ienya berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dalam satu peristiwa yang dipanggil sebagai a uh, peperangan Bani Mustalik. Ketika Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam keluar bersama dengan sahabat-sahabatnya Uh, dan menuju kepada satu uh, bani, nama dia Bani Mustolik jadi uh, dia bukan nak berceritakan tentang apa yang berlaku dalam peristiwa Bani Mustolik tu tetapi dalam perjalanan pulang ketika dah hampir nak sampai ke Madinah ni, maka Nabi SAW, kalau Nabi keluar daripada Madinah, maka dia akan cabut undi kan, di kalangan isteri-isteri baginda maka yang terundi pada masa tu ialah Aisyah radhiyallahu anha. Uh, jadi lepas daripada tu jadi dalam perjalanan balik uh, maka berlakulah peristiwa ni peristiwa apa iaitu uh, tomiatnya biasanya orang Arab ni uh, mereka ni akan berjalan pada waktu malam sebab siang hari uh, panas eh uh, jadi kalau siang hari mereka akan berhenti tapi pada waktu malam mereka akan berjalan biasanya jadi peristiwa ni berlaku ketika mereka berhenti rehat sebentar di satu tempat tu kemudian Aisyah ni keluar daripada uh, dipanggil uh, apa ni haudajh Haudash ni ialah uh, rumah kecil tu yang diletakkan di atas uh, unta uh, jadi haudaji dia kata haudaji tu rumahku tempat tempat duduk kecil tu kan uh, jadi biasanya dia akan tertutup jadi perempuan akan duduk di atas uh, apa ni haudash tu unta tu jadi ketika unta tu dah uh, berehat semua, jadi Aisyah ni ada keperluan lah mungkin nak qada hajat dia dan sebagainya. Kemudian dia keluar daripada haudaj tu, kemudian dia pergi qada hajat dia mungkin jauh sikitlah daripada orang kan. Takkan dekat situ kan. Jadi maknanya bila dia pergi kat situ, kemudian dia pun baliklah bila selesai semua. Bila dia balik semula ke unta dia tu, tiba-tiba dia rasa bahawa rantai dia tu hilang. Rantai dia ni bukanlah rantai macam kita. Ni kan rantai emas nama tu kan dia rantai-rantai simple je apa dibuat simple-simple je ni ha. jadi kemudian bila dia rasa rantai itu hilang dia pun pergi cari balik pergi ke tempat tadi tu ha. jadi mungkin tempat tu agak jauh sikit jadi uh, selepas daripada dicari-cari tu agak lama sikit kemudian jumpalah tapi bila dia patah balik ke tempat perkhemahan tadi tu semua uh, apa ni orang-orang yang berkhemah semua tu dah berjalan dah dan dikatakan bahawa uh, orang yang menjaga unta tu, tu tak sedar bahawa Aisyah tak ada kat situ sebab disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari bahawa perempuan-perempuan uh, pada masa tu, tu makan sikit jadi bila makan sikit mereka ni ringan eh. jadi tak sedarlah ada orang tak ada orang dalam haudah situ jadi Aisyah ni bila dah sampai kat situ dia dah unta tak ada semua orang tak ada rombongan dah berjalan jadi dia tunggu kat situ muka-muka harapan dia ialah orang akan patah balik lah bila sedar dia tak ada tu Nah, tapi akhirnya dia tertidur di situ. Ha nah, bila dia tertidur, uh, jadi kebetulan ada seorang bernama uh, seorang sahabat bernama Safwan eh. Safwan ni dia ni berjalan uh, lambat. Mungkinlah ada sebab-sebab dia dia tak cerita lah sebab dia kat situ dalam hadis tu, tetapi bila dia sampai kat situ dia tengok ada satu uh, perempuan yang uh, mana pakaian gelaplah kan eh. tapi dia terpandang dia dia kenal Aisyah sebab dia pernah tengok Aisyah masa sebelum daripada uh, apa ni hijab di tu, diwajibkan. Jadi pada masa tu hijab telah diwajibkan. Jadi Aisyah tak bukalah uh, tak tutup uh, apa ni muka dia pada masa situ. Jadi Sofwan ni kenal Aisyah dia pun uh, berkatalah innallillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi bila dia sebut macam tu Aisyah pada masa tu tertidur jadi terkejut. Jadi Aisyah pun uh, terkejut jadi bangun kemudian Safwan ni meletakkan unta dia kat situ suruhlah Aisyah ni naik. Jadi Aisyah naik atas tu kemudian mereka pun berjalanlah. Uh, masa tu sudah siang lah Jadi mereka berjalan sampailah kepada rombongan yang telah berjalan tu sampai ke satu tempat dan berhenti kat situ. Jadi pada masa tu oleh kerana siang orang semua tengok pada masa tu kan. Orang tengok dua orang berjalan iaitu apa? Aisyah yang duduk atas unta of course lah kan tak ada pada masa tu Haudaj tu uh, atas unta sefuan kan sebab dia lelaki kan sefuan so, tu unta di mana ada Haudaj kan uh, jadi dia pun uh, sampai kat situ orang pun start lah bercakap eh jadi orang yang mula-mula sekali bercakap yang menimbulkan fitnah tu ialah Abdullah bin Ubay bin Salul ni Abdullah bin Ubay bin Salul ni uh, pada masa tu dikatakan lebih kurang tahun yang kelima eh Uh, jadi pada masa tu dia ni dah kira sebagai munafik dah dan masuk Islam dah dia. Sebelum tu daripada tu jadi dia memang tak Islam eh tapi dia Islam selepas daripada peperangan Badar. Perang Badar ni tahun yang ke-2 eh. Jadi selepas uh, jadi dia pun buatlah cerita dia kata eh takkan tak ada apa-apa apa dah jadi ni dua orang ni uh, berjalan dua orang kan. Uh, jadi orang kenal Aisyah, uh, orang kenal Safwan jadi akhirnya berita tu uh, tersebarlah kan ada orang bercakap, ada orang tak bercakap. Jadi macam-macam lah sikap pada masa itu dan Nabi SAW tak kata apa. Jadi confused lah pada masa itu menunggu wahyu. Sebab tak tahu kan, bila tanya Aisyah, Aisyah pada masa itu bila dia balik ke rumah, ke Madinah, dia demam eh. Ha, jadi tak berjumpa dengan orang, jadi dia pun tak tahu cerita apa yang berlaku eh. ha, jadi oleh kerana itu, peristiwa itu telah melahirkan orang yang bercakap banyak kan. Orang yang bercakap, ada orang yang bercakap. Ada sahabat Nabi juga yang telah bercakap lah mengenai peristiwa ni iaitu bercakap-cakap yang tak elok ada yang bercakap elok eh ha, jadi kita akan baca lah kan eh? kisah daripada ni itu adalah satu peristiwa yang besar lah dan peristiwa ini uh, mungkin ada orang menganggap bahawa satu benda yang tak baik lah tapi Allah subhanahu wa ta'ala cerita semua uh, iaitu apa uh, ni berkenaan dengan hadis ini dipanggil uh, al ifki. kat sini kan dalam ayat uh, yang ke-11 eh? insyaAllah Akuu billahi minasyaitanir rajim innallazina ja'u bil ifki usbatum minkum innallazina ja'u bil ifki usbatum minkum Yang pertama sekali Allah Taala beritahu bahawa sesungguhnya orang-orang yang datang dengan ifki dengan berita bohong yang sangat dahsyat ini adalah usbatum minkum satu kumpulan daripada kamu bukannya orang luar eh bukan orang lain dan sebagainya. jadi usbatun ini kalau ikut dalam bahasa Arab adalah satu jumlah di antara 10 hingga 40 eh itu usbatun eh ha jadi bila Allah sebut macam tu maknanya orang yang terlibat tu sebenarnya berada dalam lingkungan bilangan itulah ha eh. dan ketua dia of course lah kan yang kita sebut tadi iaitu eh, Abdullah bin Ubay bin Salul eh ketua munafik eh ha jadi Uh, orang ramai kata pemuda oh, buruklah benda ni kan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala kata la tahsabu syarra lakum bal huwa khairul lakum jangan kamu rasa bahawa ia itu buruk bagi kamu tapi dia sebenarnya adalah baik bagi kamu apa dia peristiwa ini jadi ada orang mungkin orang rasalah kan apa-apa yang buruk ni kita kata lah tapi sebenarnya bila dia berlaku uh, dia adalah baik iaitu ada sebab dia maka Allah Taala yang tahulah kan hikmahnya dan semuanya iaitu hikmah yang disebutkan kat sini Uh, yang disebut oleh kan, ulama-ulama tafsir ialah terbongkarnya kejahatan orang-orang uh, munafik. Eh. Jadi maknanya orang munafik ni satu demi satu benda-benda uh, tentang orang munafik ni akan terbongkar melalui peristiwa-peristiwa. Jadi kalau tidak ada peristiwa ini, maka kita tak tahulah siapa tu munafik kan tak eh. ataupun oh, orang orang ni sebenarnya. Jadi bila habis berlaku peristiwa ifki ni terbongkar semua kan. Cerita Umar maknanya orang munafik ni memang bohong, memang teruk, memang jahat, memang ketua dia kan. Walaupun dia terlepas, iaitu Abdullah bin Ubay bin Saluh kan, dalam cerita ni, dalam peristiwa ni, lama juga peristiwa ni kan eh. Jadi, apa ni, walaupun dia terlepas, dia tak dikenakan hukuman sebab dia tak mengaku. Dia katakan dalam sirohnya, dia menolaklah. Dia kata, aku tak kata, aku tak kata dan sebagainya kan. Jadi, Nabi berdasarkan tapi orang semua dah tahu lah kan. Ha uh, sedikit demi sedikitlah sampailah kepada peristiwa-peristiwa sampailah kepada akhirnya akhirnya uh, apa ni sifat-sifat orang munafik tu terbongkar satu demi satu termasuk melalui peristiwa ini. Jadi Allah Taala kata likul limri'in minhum maktasaba minal ismi setiap orang tu akan dapat dosa dia wal ladzi tawalla kibruhu minhum dia ada dia kalau ikutnya kibrahu ataupun kubrahu minhum lahu azabun azim dalam bahasa Arabnya kibrahu tu maknanya benda yang paling besar lah eh tawallah kibrahu maknanya orang yang paling paling jahat yang buat benda tu iaitu Abdullah bin Ubay lah sini kan lahu azabun azim Allah Ta'ala kata dia apa ni mendapat azab yang paling besar eh. jadi uh, ikut penafsiran uh, daripada ayat ni sangat-sangat panjang lah kita kata kan dengan dengan hadisnya yang sangat panjang berkaitan dengan peristiwa ini dan juga apa ni sirahnya juga panjang eh tapi saya tak tak ceritalah kat sini kan eh kemudian ayat 12 daripada uh, apa ni surah ini Allah Taala kata laula ha, laula ni ialah uh, Allah Taala nak mengajar orang mukmin kan laula tu maknanya kalaulah tidak ha kalau ikutlah terjemahan dia kan laula uh, maknanya kalau ikut maknanya pula ialah sepatutnya macam ni sepatutnya gitu. kan dalam bahasa Melayunya izsamitumu hunnal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadza ifkun mubin jadi sepatutnya gini sepatutnya ha jadi Allah tu kata kalau bila kamu dengar islamitumu ketika kamu dengar apa yang patutnya ada pada diri kamu Hendaklah kamu zon. Zonnal mu'minuna wal mu'minatu bi'anfusihim khairah. Hendaklah setiap orang daripada mukmin dan mukminat ni, dia kena bersangka baik eh. Kita panggil husnul zon lah kan eh. Sini kan. Tapi Allah Ta'ala kata zonna bi'anfusihim khairah. Ha. Jadi uh, orang Melayu panggil husnul zon. Tapi kat sini zon khairah eh. Zon khairah bi'anfusihim terhadap sesama mereka. Ha. Jadi kita sini uh, ulama tafsir kata maknanya sini ialah kan bila sesama mukmin, sesama orang Islam lah maknanya iaitu kita hendaklah mendahulukan uh, husnul zon eh mendahulukan zon yang baik zon yang baik maknanya menolak menafikan satu benda yang tak elok yang orang cerita tentang satu benda terhadap orang mukmin tu kalau kita dengar eh isamit tumuhu Wa-qalu dan hendaklah yang ber berkata jadi dua lah dua benda lah kan eh. yang pertama sekali ialah kita kena bila dengar tu Uh, zon zon tu maknanya dalam hati kan sangkaan hendaklah buang sangkaan-sangkaan yang tak elok terhadap orang mukmin. Kemudian yang kedua hendaklah qulu haza ifkunub. Berkata. Berkata tu maknanya dengan mulut kan. Ha jadi dua tindakan yang sepatutnya kena ada pada seorang mukmin bila mendengar berita-berita macam ni iaitu zon baik dan yang kedua tak ada. Ini nipu semua, bohong semua. Haza ifkunub ni semua tipu kan. Ha gitu eh. Ha, jadi bukannya tapi bukannya mulut saja tapi zon dalam hati tu ada juga kan. Eh? Ha, uh, tu makna tak cukup kan. Dia kena dalam hati dan juga mulut tu kena bercakap. Kalau dalam hati saja dengan mulut mulut tak sebut tak jadi juga kan. Eh? Tak menolak kan. Jadi dengan mulut hati pun kena ada zon yang baik dan mulut pun kena kata bahawa ini adalah penipuan. Seterusnya ayat yang ke-13 eh laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada' Allah Ta'ala sebut kat sini lagi iaitu berkaitan dengan apa yang kita baca pada muka soal sebelum daripada ni iaitu apa sepatutnya orang yang kata macam tu dia kena bawa empat orang saksi ha, jadi maknanya setiap tuduhan setiap nak kata apa-apa tentang perkara yang tak elok ni ialah mesti kena bawa saksi kan kalau tak ada saksi tak boleh sebut kan maknanya kena menafikan awal-awal lagi jadi bila orang tu dah ada bawa saksi saksi yang betul lah ha, pada masa tu <tuh> barulah masuk kepada uh, mahkamah dan sebagainya kan Fa iz lam ya'tu bis fa ulai ka indallahi humul kazibun. Jadi Allah Taala kata, kat sini kalau tak ada saksi maka itu adalah pembohongan eh. Situ adalah di sisi Allah mereka ni adalah penipu. Maknanya tak boleh. Ha, walaupun jadi walaupun orang tu kata seorang dia tengok sendiri pun tapi kalau tak ada saksi tak boleh terima juga eh. Ha, jadi dia tak bolehlah mendakwa, tak bolehlah mengata eh. Jadi dia kena diam sajalah kalau dia tengok seorang-seorang eh. Satu peristiwa yang tak elok tu berlaku. Kemudian seterusnya lagi ayat yang ke-14. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuh Fid dunia wal akhirah lamassakum fi ma afattum azabun azim. Jadi dalam ayat ni ada sebelum daripada ayat ni kita ada baca iaitu walau la kan. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuh. Kalau lah tidak kerana kurniaan Allah dan juga rahmatnya. Ayat sebelum daripada ni kita pernah baca muka surat yang 250 hari tu iaitu ada juga ayat ni tapi dia tak ada jawapan tapi dalam ayat ni ada jawapan ada jawapannya kalaulah tidak kerana kurnia Allah nescaya akan kamu ni akan terkena apa yang kamu uh, tenggelam dalamnya tu kamu bergeluman dalam tu ma'afattum fihi azabun azim azabun azim maknanya, kamu akan terkena azab uh, kalau lah tidak maknanya Allah taala tidak kenakan azab pada mereka tapi kalaulah tidak kerana kurniaan Allah dan juga kerana kasih ambillah Allah nescaya kamu ni kena azab kemudian ayat seterusnya situ maknanya sini adalah ayat tu uh, nak cari nak katakan bahawa Allah Ta'ala marah kan kepada orang mukmin yang uh, bergeluman dengan benda tu uh, yang buat salah eh uh, yang campur tenggelam tu jadi ada di kalangan uh, orang-orang mukmin pada masa tu yang uh, selamatlah yang yang praktis benda ni kan sebelum daripada ayat ni turun lagi mereka dah praktis benda ni iaitu siapa iaitu Abu Ayub Al-Ansari dan juga isterinya ha jadi Abu Ayub uh, ni pernah tanya kepada isterinya ataupun dalam satu riwayat lain dia terbalik kan ummu Ayub ni ummu Ayub ni isteri dia uh, suami dia Abu Ayub jadi Abu Ayub pernah tanya isteri dia dia kata Uh, Hei Umar Ayub dia kata uh, kau dengar tak apa yang orang duk cerita pasal Aisyah tu uh, dia kata dengar dia kata uh, jadi dia kata uh, kau percaya ke eh dia kat mana ada kat eh kan? kata Aisyah jadi dia kata dia kata uh, Aisyah tu tu lebih baik daripada kau dan uh, apa ni uh, Sofwan tu lebih baik daripada aku jadi macam mana tak mungkin benda ni berlaku dia kata kan? sebab apa kan ditanya Abu Ayub kata kalau kau buat tak kalau orang kata kau, kau buat tak dia kata aku pun tak buat jadi macam mana Aisyah tu akan buat sedangkan dia tu lebih baik daripada aku jadi maknanya kat sini ialah ramai dari kawan sahabat ni dia terbagi pada tiga lah ada orang yang macam percaya seolah-olah macam percaya ada yang kedua kumpulan yang kedua ialah yang diam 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 langsung lah tak cakap apa tak komen apa kemudian kelompok yang ketiga ialah yang menolak terus iaitu seperti Abu Ayyub al Ansori. Jadi Allah SWT ajar kat sini kan. Tadi ajar satu benda dah iaitu zon dan juga kaul berkata. Kemudian kat sini lagi Allah ajar lagi. Iz talaqawnahu bi'al sinatikum. Iaitu, iaitu, ketika orang duduk bercerita, bercerita, bercerita itu talaqawnahu bi'al sinatikum. Makna melompat-lompat pada lidah kan. Orang ni cerita, orang ni cerita, orang ni cerita. Watakuluna bi'afwahikum ma laisalakum bihi ilmun. Iaitu kamu berkata satu benda yang mana berkata dengan mulut kamu satu benda yang mana kamu tidak ada ilmu tentangnya. Kamu tak tahu benda tu betul-betul berlaku ataupun tidak. Tapi kamu cakap juga. Masalah nah, macam benda tu berlaku kan. Kamu duduk bercakap, bercakap, bercakap mana. Melompat daripada mulut ke mulut. kita kata yang berpindah. Itu taklah kau nahu al sinatikum. Berpindah mulut ke mulut. jadi lepas tu, sedangkan kamu tak tahu benda tu berlaku betul-betul ke. Ha, jadi is, di sini Allah Ta'ala ajar bukan hanya perkara ni saja kan. Tapi maknanya dalam apa-apa peristiwa pun kan. Ha, terutama sekarang kan. Kita kan dalam PKP kan. Ha, bila PKP ni macam-macam kan? orang bercakap kan. Eh? Ada orang bercakap. Suka menyebar orang tak ada kerja kan. nak tekan-tekan-tekan. Copy paste, copy paste, copy paste. Tengok-tengok berita palsu. Tengok-tengok berita palsu kan. Ha, nah, itu maknanya. Tu talak kau nak hubi al-sinatikum. macam tu kan. Eh? Kamu bercakap satu benda tapi kamu tak tahu sangat benda tu. Tapi sebab copy paste je sebab macam seronok suka hati memberikan best macam cerita ni ha, copy paste copy paste jadi Allah SWT kata kat sini nahu hayinan kamu anggap benda ni macam ringan kan macam kecil eh ha. kamu sangka benda ni kecil tapi sebenarnya wa huwa indallahi azim tapi sebenarnya benda tu besar ha, jadi benda yang berkaitan apa-apa sebenarnya benda-benda yang berkaitan dengan maruah orang kan contohnya ataupun benda yang berkaitan dengan kadang-kadang mempunyai efek kepada orang kan terutama sekarang lah kan eh bila kita katakan macam ni kita kata oh ok lah boleh rentas negeri kita kata tak ada masalah dah tengok-tengok sebenarnya kita copy paste je tengok-tengok orang pun pergi lah dan sebab orang baca benda tu orang kata boleh rentas negeri sampai-sampai selepas 150 km ke lepas 200 km tengok-tengok sampai kat sempadan tak boleh nak rentas. tengok-tengok pun kena saman pula contoh ni kan ha, jadi Tengoklah kita yang menyebarkan menyebabkan berlakulah benda-benda tak elok. Jadi sebenarnya kat sini bila yang berlaku tentang maruah ni tasabuhu hayinan. kamu mudah kan tekan je... kopi kopi kan tu tah. Kopi pun macam kan Tapi sebenarnya benda tu adalah besar. Jadi kena anggap eh jangan mudah-mudahlah kan nak uh, apa ni buat benda-benda yang tu yang menyebabkan tu orang eh. Walaula isamitumuhu qultum. Sekali lagi Allah Taala kata walaula kan. Sepatutnya macam mana? ketika kamu dengar ni kultum ma ku lana an bihaza sepatutnya Allah Taala kata kamu kena kata macam ni ha, kata ni berkata kan eh? yang tak ada zon ni berkata pula iaitu kata apa lagi ma lana an bihaza sepatutnya kita cakap sepatutnya kita tak cakap macam benda ni ha, sepatutnya lana bihaza sepatutnya kita tidak bercakap benda ni kita tak bersembang lah benda ni kan eh? sepatutnya kita diamlah sudah kan? ataupun menafikan menolaknya kan subhanak subhanak haza buhtanun azim dan sepatutnya kita kata subhanallah ini adalah satu benda yang besar kan buhtan ni penipuan eh penipuan yang besar kemudian ya'izu ya'izukumullah an ta'udu li mislihi abada in kuntum mu'minin Allah Taala bagi amaranah kat sini kan Allah Taala nasihatkan kamu memberi pengajaran kepada kamu supaya jangan kamu balik semula buat lagi benda ni sekali lagi kalau kamu ni beriman. Kemudian Allah Taala sebutlah akhirnya kan wayubayyinullahu lakumul ayat wallahu alimun hakim dan seterusnya ialah innal lazina Allah Taala bagi amaran yang terakhir kat sini kan dalam ayat ni iaitu siapa-siapa yang suka. Nah ni secara umumnya kan. iaitu siapa-siapa yang suka yuhibbu an al fahisha suka benda-benda yang buruk ni tersebar fil lazina amanu di kalangan orang yang beriman lahum azabun alim fil dunia wal akhirah Allah Ta'ala kata dia akan terkena azab yang dahsyat yang teruk di dunia dan akhirat maknanya azab di dunia dia boleh jadi dalam bentuk hukuman kan hukuman maknanya Allah Ta'ala kenakan hukuman lah hudud dan sebagainya dan kemungkinan juga ialah bukan hukuman tu tapi melalui azab cara-cara yang lain kan yang Allah Ta'ala akan kenakan maknanya kena hukum dunia dan juga kena di akhirat tu kena azab lah Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun ta Allah tahu dan awak kamu semua tidak tahu jadi akhirnya ayat yang terakhir ialah sekali lagi ada walau la fa'lullahi alaikum warahmatuh jadi kita tengok kan ini adalah kali yang ketiga lah kan eh maknanya Allah Ta'ala sebut benda ni iaitu walau la alaikum warahmatuh kalau lah tidak kerana haa, jadi kita sebut kan uh, yang dalam sesi lepas iaitu bila Allah Taala sebut macam ni kadang-kadang ada jawapan kadang-kadang tak ada jawapan tak ada kan? dia kata walaula kalau uh, kalaulah tidak nescaya gini kalau tidak tapi yang di sini tak ada pula kan dia kata eh kalaulah tidak kerana rahmat Allah uh, jadi tak ada jawapan patut terus ada wa annallaha raufun rahim Allah Taala itu sangat rauf dan juga sangat rahim Maknanya ulama-ulama kata lagi ada jawapan di sini kalau lah tidak kerana rahmat Allah itu nescaya kamu akan itu jawapan dia bukan jawapan yang yang mahzuh dipanggil yang tidak disebut yang tak tetapi difahami secara tidak langsungnya ialah nescaya kamu akan ditimpa dengan azab serta-merta kalau tidak kerana uh, apa ni uh, tidak kerana rahmat Allah SWT dan juga kurnia Allah Subhanahuwataala dengan apa yang berlaku ini tapi alhamdulillah cerita tu apa ni peristiwa ini telah tamat dengan turunnya ayat ni membersihkan Aisyah radhiyallahu anha dan juga maka selepas daripada tu beberapa orang sahabat dihukumlah eh tetapi seperti kita sebut tadi Abdullah bin Ubay bin Salun dia tu terlepas eh jadi sebab apa sebab adalah dia menafikan jadi cerita tu panjang lagi lah kan jadi boleh tengoklah insyaallah boleh refer lagi kepada kisah ni dalam buku-buku uh, uh, yang sahih eh insyaallah wallahu alam bisawab kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah al asri subhanakallah wa bihamdika nashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahir wal asri innal insana lafii khusr wa amilus salihati wa